Assalamualaikum dan selamat datang ke Joe Fishing Channel. Okey, hari ni aku nak unboxing satu pasal ni daripada Karau Fishing Apparel. Aku baru terima pasal ni pagi tadi daripada Bob Karau. Barang dalam pasal ni dia punya tajuk dia memang sangat-sangat eksklusif dan barang dia juga adalah barang eksklusif daripada Karau, iaitu Snipers Edition. Apa benda Snipers Edition ni guys? Okey, aku akan buka dulu. Tunjuk apa. Kita gunting dulu perlahan. Memang barang ni sangat-sangat eksklusif, keluaran daripada Karau. Ada dua barang kat sini. Okey, yang pertama jersey Karau Snipers Edition. Edisi kali ni adalah sangat-sangat eksklusif daripada Karau. Tahniah Bob buat keluarkan barang yang eksklusif macam ni. Okay guys, nampak guys. Okay, apa yang menarik tentang baju ni ialah dia ada zip kat tengah ni. Boleh buka zip ni. Separuh je, tak separuh lah, sikit lah zip lah. Dan juga bercollar kat belakang ni macam biasa, All About Fish. Kat tepi lengan di sebelah kiri ada logo Angler. Dan di sebelah kanan macam biasa logo Malaysia. Kat depan ni of course lah dia punya logo Karau. Okey, kain dia bagi aku memang antara kain yang terbaik lah setakat ni. Harga yang paling penting, harga sangat berpatutan dengan dia punya eksklusif design ya. Sekali lagi kita pakai. Memang mantap. Walaupun PKP ni tak boleh nak mancing, tapi tak apalah, kita beli dulu. Okey, nanti aku akan bagikan detail-detail tentang baju ni lah, daripada segi harga dan barang-barang apa yang ada dalam keluaran Karau ni. Okey, barang yang kedua ialah head buff daripada Karau. Design sama dengan baju, so kita boleh pairkan dengan baju. Okey, untuk cap ni insyaAllah dalam bulan 3 akan keluar cap ni. Okey, bagi siapa yang berminat nak dapatkan baju eksklusif daripada Karau, The Snipers Edition ni, nanti aku akan bagi nombor kontak aku kat bawah ni. Apa boleh direct tuih dengan aku, sebab aku dah salah seorang daripada dealer Karau. Apa boleh order tuih dengan aku. InsyaAllah mungkin lebih kurang dalam 2 minggu lepas daripada tarikh ni, apa boleh dapat dah baju apa. Harga memang sangat-sangat berpatutan. Nak tahu harga berapa, boleh PM WhatsApp aku. Aku akan bagi dekat description kat bawah ni lah nombor WhatsApp aku. Apa boleh tanya harga baju berapa, buff berapa kan. Nanti aku akan bagi size dekat WhatsApp aku tu. So kita try pakai dulu tengok macam mana. Okay kan, macam cantik. Memang terbaik baju ni, baju eksklusif daripada Karau, Snipers Edition. Okay, nanti aku akan bagi link kat bawah ni. Kau boleh order dengan aku. Okay geng, sebenar PKP ni aku tahu hampa ramai yang tak boleh nak mancing. Ramai yang rasa macam tak boleh nak buat video apa semua kan. Nak keluar tak boleh, nak pergi mancing. Sedangkan berbasikal boleh, jogging boleh. Okay, untuk memancing ni aku rasa depa ni yang buat, pihak yang berwajib ni, mereka buat syarat tak boleh mancing ni. Mungkin mereka tak kaji dululah apa benda aktiviti mancing ni. Mereka cuma nampak mancing tu, mancing dekat kolam ramai-ramai, tak ada penjarakan sosial, itulah mancing. Sebenarnya mancing ni macam-macam style boleh mancing. Tapi kebanyakan para caster ni, kita duduk dalam jarak yang agak jauh sebab tak boleh nak duduk dekat. Kalau mancing ni sebab bahaya. Mancing ni kita, bila kita baling, kita duduk dengan jarak yang terlalu dekat, mungkin akan sangkut dekat telinga, sangkut dekat kepala, sangkut dekat badan. So bagi aku tak ada masalah lah bab mancing ni. Kalau nak dibenarkan oleh pihak-pihak berwajib ni, so aku menyeru pihak berwajib ni kaji semula peraturan untuk pemancing ni. Okay, tak semualah aktiviti mancing boleh. Contoh dalam kolam, dalam keadaan yang ramai, ataupun hadkan jumlah peserta yang memancing kolam tu. Tak boleh anjurkan aktiviti aktiviti pertandingan memancing ataupun memancing yang
laut ataupun duduklah dalam ramai dalam satu kawasan ataupun satu boat, tu pihak berwajib ni aku rasa sepatutnya mengkaji baliklah apa apa yang berkenaan dengan memancing ni, apa faham dulu apa itu memancing, macam mana orang mancing. So untuk pengetahuan pihak berwajib, kami para caster ni, kami tak duduk dekat mancing, kami duduk jauh-jauh. Kadang-kadang dalam satu kawasan cuma ada seorang saja yang mancing kat situ. So aku rasa tak ada masalah kalau untuk nak mancing ni lah kan. Sebab kita bukan duduk jauh-jauh yang dekat, meskipun duduk dalam jauh yang agak jauh. Dan bagi aku, aktiviti mancing ni adalah satu aktiviti riadah, sport fishing. Bukannya mancing ni hanya duduk di kolam, mungkin di kawasan sungai, di kawasan payau, ataupun di kawasan jeram. Tak pernah ada lagi orang mancing duduk dalam kawasan jeram ataupun kawasan sawah ni sampai 200-300 orang. Cuma yang ada mungkin seorang ataupun dua orang saja. Dan kebanyakannya para caster ni ada yang solo. Dia pergi solo, secara solo. Di satu tempat tu dia pergi seorang-seorang, dia pun ada mancing kat situ. So bagi aku, benda ni sepatutnya dikaji semula. Sebab dah dua kali dah jadi PKP macam ni. First dulu, bila geng-geng caster ataupun para pemancing ni komplain, kata pasal apa aktiviti lain boleh, redah lain, kami aktiviti mancing tak boleh. So jadi balik kali kedua, ramai yang tak puas hati dengan syarat-syarat baru SOP ni, tak dibenarkan memancing. Mungkin aku rasa kefahaman tentang memancing tu tak ada kepada yang membuat peraturan SOP yang ketat macam ni. So aku rasa apa sepatutnya kaji balik, faham balik apa itu aktiviti mancing. So kalau macam apa kata, okey dekat kolam tu ramai, okey tak apa, jangan benarkan mancing kat kolam. Tak boleh naik boat dengan jumlah yang ramai, okey yang tu tak apa, apa stop. Kita kata itu, kami para mancing ni tak ada masalah. Bukannya semestinya nak pergi mancing hanya naik boat. Kalau orang tu yang selalu naik boat, dia tak boleh naik boat, dia mungkin akan cari alternatif lain, mancing di sungai ataupun di jeram atau di tasik, di lombong dan di empangan contoh misalnya kan. Dia boleh lagi cari style lain nak mancing, tak semestinya naik boat. So sepatutnya benda ni dikaji semula. So jangan lupa support Karau Fishing Apparel untuk pembelian produk-produk Karau. Boleh contact aku akan bagi dekat description kat bawah ni. So apa-apa jangan lupa subscribe, like, share dan komen Joe Fishing Channel. Cargas.